السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وأني أخوتي في الله عزني الله وإياكم. InsyaAllah Ta'ala kita akan sambung pelajaran kita, iaitu tentang menghidupkan sunnah-sunnah yang ditinggalkan. Kita akan sambung pelajaran kita pada muka surat yang ke-287, masih lagi berkaitan dengan bab yang ke-18, iaitu beberapa amalan sunnah yang dilupakan dalam masalah adab, muamalah dan ibadah lainnya. Ada beberapa amalan yang sering kita lupakan di mana amalan ini pada sebenarnya disunnahkan, amat digalakkan. Ya, amat digalakkan kepada kita. Ya, apabila kita mengerjakan amalan-amalan ini, kita akan mendapatkan pahala yang besar dan kita tergolong kepada orang-orang yang menghidupkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada minggu sebelumnya ni kita memulakannya dengan sujud syukur ketika mendapatkan nikmat dan terhindar daripada malapetaka. Ini banyak orang yang melupakan tentang amalan ini apabila mereka diberikan nikmat ataupun dihindarkan daripada musibah, maka mereka, sebagian daripada mereka ni, dia melupakan akan nikmat ini sehingga mereka tidak melakukan sujud syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, baik, yang kedua. Ya, yang kedua sekarang bagian B, iaitu memberikan ucapan selamat. Ucapan tahniah ni, memberikan ucapan selamat kepada orang yang mendapatkan nikmat, sama ada nikmat tersebut berupa agamawi, berkaitan dengan akhirat, berkaitan dengan agama, al-agama, ataupun duniawi, berkaitan dengan dunia, dengan kehidupan kita sekarang ni. Jadi bagi yang mendengar, ya, ataupun melihat seseorang ataupun kawan kita, saudara kita mendapatkan nikmat, apa yang perlu kita buat? Apa yang perlu kita lakukan? Apa yang harus kita ucapkan kepada dia? Ini tentunya yang disunnahkan adalah mengucapkan selamat kepada dia. Mengucapkan selamat kepada dia. Al-Bukhari dan Imam Muslim meriwayatkan tentang kisah taubat Ka'ab bin Malik. Dia berkata, kemudian Talhah bin Ubaidillah pun bangkit menghampiriku dengan berlari-lari kecil, lalu menjabat tangan dan mengucapkan selamat kepadaku. Anda tengok ni. Sebagaimana yang disebutkan pada riwayat sebelumnya, pada hadis sebelumnya, dan hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari, nomor hadis 4418, dan Imam Muslim nomor hadis 2769. Bagaimana kisah taubatnya seorang sahabat yang mulia, Ka'ab bin Malik. Ya, disebutkan, saya bacakan lagi, ya, tentang kisah taubatnya. Sebagaimana disebutkan, ya, dia berkata, aku mendengar suara teriakan dari atas gunung. Nah, setelah Ka'ab ni bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala atas dosa yang dia lakukan, dia berkata, aku mendengar suara teriakan daripada atas gunung. Ada suara teriakan, suara yang begitu besar. Teriakan, suara kuat dari atas gunung. Apa suara dia? Bunyi dia, wahai Ka'ab bin Malik,
Berbahagialah. Masya Allah, Tabaraka Rahman. Ini salah satu seorang sahabat nih, yang taubatnya langsung diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan dikabarkan langsung dan diberitahukan langsung kepadanya bahwa taubatnya telah diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini tengok nih. Wahai Ka'ab bin Malik, berbahagialah kamu karena kamu mendapatkan ampunan daripada Allah. Ini tentunya malaikat nih. Ini tentunya malaikat yang memberikan kabar kepada Ka'ab bin Malik bahwa dosanya telah diterima. Dan ini disebutkan dalam hadis Imam Bukhari, dan hadis ini adalah hadis sahih. Ka'ab melanjutkan, kemudian aku pun langsung bersujud. Dari saking bahagianya, Ka'ab bin Malik ini dia terus melakukan sujud syukur, membaca zikir subhana rabbiyal a'la ataupun bacaan-bacaan yang lain. Terus dia sujud karena dari saking bahagianya mendapatkan nikmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu nikmat ukhrawi ataupun nikmat agamawi. Nikmat yang bersifat agama, karena taubatnya telah diterima. Tidak ada kebahagiaan yang paling besar daripada taubatnya seseorang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika taubatnya seseorang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dia tidak mendapat tidak mempunyai dosa. Kalau dia tidak mempunyai dosa, otomatis dia akan dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ke dalam surganya. Dan ini janji bagi orang yang bertaubat. Nah, nih, ada sahabat yang mendengar kabar nih, bahwa taubatnya Ka'ab bin Malik ini diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Sebagaimana disebutkan tadi, kemudian Thalhah bin Ubaidillah pun bangkit menghampiriku dengan berlari-lari kecil. Tentunya Thalhah bin Ubaidillah ini juga mendengar suara tadi. Suara yang menginformasikan bahwa taubat Ka'ab bin Malik ini telah diterima. Thalhah terus berdiri, lalu menjabat tangan dengan mengucapkan selamat kepadaku. InsyaAllah Tabaraka Rahman. Jadi Ka'ab bin Malik ini ya dijabati tangan oleh Thalhah bin Ubaidillah. Selamat wahai Ka'ab. Katanya selamat, ya, mengucapkan selamat kepadaku, mengucapkan tahniah. Jadi ini kita boleh amalkan. Apabila kita mendapati seorang kawan kita ataupun saudara keluarga kita mendapatkan nikmat, lalu dia bersujud, sama ada bersujud ataupun tidak, kita mesti mengucapkan selamat kepada dia. Mabruk, selamat, tahniah dan sebagainya. Ini adalah perkara yang sunnah. Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala menyebutkan dalam Zadul Ma'ad, hadis ini merupakan dalil yang mensunnahkan seseorang supaya memberikan ucapan selamat kepada orang yang mendapatkan nikmat yang bersifat agamawi, yang bersifat ukhrawi, lalu berdiri menyambutnya dan menjabat tangannya. Ini termasuk amalan sunnah yang dianjurkan. Jadi kalau kita nak ucap selamat nih kepada kawan-kawan kita yang mendapatkan nikmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita berdiri and then kita jabat tangan dia dan ucapkan selamat atas nikmat yang telah Allah Ta'ala berikan kepada engkau. Dan ini disunnahkan. Baik. Jangan kita pula terasa hasad ataupun dengki ataupun iri dalam hati kita. Ini yang perlu kita jauhi, yang perlu kita waspadai, yang perlu kita hindarkan adalah sifat iri apabila melihat kawan-kawan ataupun orang lain itu mendapatkan nikmat. Jangan sampai. Waliyadzubillahi ta'ala. Hadis ini merupakan dalil juga tentang bolehnya hal itu dilakukan terhadap orang yang mendapatkan nikmat yang bersifat duniawi. Yang paling utama ketika hal itu dilakukan ialah dengan mengucapkan selamat atas nikmat yang Allah anugerahkan kepada kamu. Ini ya lafaz yang boleh kita sebut nih.
Ya, lafaz yang boleh kita sebut selamat atas nikmat yang Allah anugerahkan kepada kamu. Atau ungkapan lain yang semakna dengannya. Kerana dalam ucapan tersebut terkandung pengakuan bahawa nikmat itu berasal daripada Allah serta doa bagi orang yang mendapatkan ucapan selamat itu. Penjelasan ini disebutkan dalam Fathul Bari. Boleh dicek nanti ataupun boleh dirujuk. Al-Hafidh Ibn Hajar menyebutkan faedah-faedah dari kisah ini. Daripada hadis tadi ni, ya, dapat diambil faedah di antaranya iaitu ucapan selamat diberikan kepada sesiapa sahaja yang mendapatkan nikmat serta disunnahkan berdiri untuk menyambutnya jika dia menuju ke tempatmu. Terus kita berdiri, salamin dia, kita jabat tangan dia dan kita ucapkan selamat dengan dia supaya dia bertambah gembira. Berdiri untuk menyambut orang yang demikian itu tidak dilarang. Adapun berdiri untuk menyambut ataupun memberikan selamat kepada orang lain ini tidak dilarang. Kerana perbuatan itu dilakukan sekadar untuk mengucapkan selamat, bukan untuk penghormatan apa yang mengagungkan orang tersebut. Tak, dia berdiri hanya sekedar ingin mengucapkan selamat saja. Bukan untuk menghormatkan bukan untuk menghormati ataupun memuliakan dia dengan cara yang berlebihan, bukan. Bukan khusus mengucapkan salam dan penghormatan yang masih diperselisihkan oleh para ulama. Sekarang bagian yang ketiga. Solat 2 rakaat ketika bertaubat dari perbuatan dosa. Ini pentinglah. Kalau kita bertaubat dari perbuatan dosa, apa yang mesti kita lakukan? Adakah kita hanya menyesali perbuatan dosa itu saja ataupun ada amalan-amalan lain selain daripada itu? Mari kita tengok. Hadis yang berkaitan dengan perkara ini antara lain yang diriwayatkan daripada Abu Bakar Al-Siddiq dan Abu Darda radhiyallahu anhuma. Serta hadis mursal dari Hasan Al-Basri dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau seorang itu bertaubat, maka disunnahkan kepadanya untuk melakukan solat 2 rakaat. Ya. Ini ada hadisnya dan hadis ini datang daripada jalur Abu Bakar Al-Siddiq dan Abu Darda. Cuman hadis ini masih diperselisihkan. Ada yang mengatakan hadis ini sahih, hasan. Ada yang mengatakan hadis ini dhaif. Dan salah satu imam yang mendhaifkan hadis ini adalah Imam Bukhari. Seperti mana yang akan kita sebutkan dalam buku ini. Beberapa beberapa ulama banyak membicarakan masalah darjat kuat dan sahihnya hadis yang terkait dengan masalah ini. Salah 100 kuat dan sahihnya. Mungkin dhaif dan sahihnya hadis ini yang dimaksud, ya. Okey. Jadi hadis ini masih diperselisihkan oleh ulama yang menyatakan bahawa solat 2 rakaat setelah bertaubat. Okey. Dari jalur Asma bin Al-Hakam Al-Fazari, dari Ali radhiyallahu anhu, dari Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, dia berkata bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma min rajulin yuznibu dhanban, thumma yaqumu fayatatahhar, thumma yusalli, wa fi riwayatin rak'ataini, thumma yastaghfirullaha illa ghafara Allahu lahu." Maksudnya, tidaklah seseorang yang melakukan dosa itu bangkit berdiri. Ada orang yang melakukan dosa, kemudian dia menyesali dosanya, lalu dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala bahawa dia tidak ingin mengulanginya, bahawa dia tidak ingin mengulangi dosa tersebut. Lalu selepas dia bertaubat kepada Allah Azza wa Jalla, dia berdiri. Berdiri ini untuk apa? Summa yaqumu fayatatahhar. Lalu dia berdiri dan berwuduk, berasas suci, ya, berwuduk dengan sempurna. Sunnah-sunnah wuduknya dilakukan, ya. Kemudian selepas anggota wuduknya dia dibasuh dengan dibasuh dengan sempurna.
kemudian membaca doa selepas selepas mengambil wuduk. Summa yusalli. Selepas wuduk dia salat. Dalam riwayat lain, dia mengerjakan solat 2 rakaat. Di dalam riwayat lain. Kemudian dia memohon ampun kepada Allah. Selepas dia solat, ataupun dalam solatnya, dalam tahiyatnya, dalam sujudnya, ataupun dalam tahiyatnya, dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar dosa-dosanya diampuni. Illa ghafarallahu lahu, melainkan Allah akan mengampuni. Jadi tengok ni. Kalau kita ambil faedah daripada hadis ini, bahawa seseorang yang melakukan dosa kemudian dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dianjurkan baginya untuk berwuduk dengan sempurna. Setelah berwuduk dia melakukan solat 2 rakaat. Setelah dia melakukan solat 2 rakaat, kemudian dia berdoa kepada Allah Azza wa Jal, meminta keampunannya, maka orang tersebut akan diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Okey. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad At-Tirmidzi pada bab ma jaa fi shalah inda taubah. At-Tirmidzi dan Imam Ahmad menulis tajuk hadis ini dengan ma jaa fi shalah inda at-taubah, iaitu mengerjakan solat ketika bertaubat. Maknanya hadis ini memang diakui lah. Ibnu Majah dan Al-Humaydi dalam musnadnya, Abu Dawud Ibnu Shahin dalam At-Targhibnya, Ibnu Hibban, At-Tabrani dalam Al-Awsatnya, Al-Baghawi dan yang lain. Maknanya hadis ini banyak memang dibukukan ya, memang diriwayatkan oleh ahli hadis. Hadis ini didhaifkan oleh Al-Bukhari dan Uqaili. Cuma hadis tadi itu, "Man rajulun yuznibu dzamban thumma yaqumu fayatatahhar." Hadis ini didhaifkan oleh Imam Al-Bukhari dan Uqaili. Maknanya hadis ini tak sahih lah. Di sebagian ulama berkata demikian. Al-Hafidh Al-Mizzi. Sekarang Al-Hafidh Al-Mizzi membantah pendapat Al-Bukhari dalam kitabnya. Cuman kata Al-Mizzi dalam kitabnya Tahzibul Kamal, ya, membantah pendapat Imam Bukhari bahawa hadis tersebut adalah sahih, bukan dhaif. Dan dia menyebutkan hadis-hadis lain yang memperkuatkannya. Akan tetapi Al-Hafidh Ibnu Hajar rahimahullahu ta'ala dalam Tahzibut Tahzib menguatkan pendapat Al-Bukhari dan melemahkan pendapat Al-Mizzi. Sedangkan Ibn Hajar yang mensyarah Sahih Bukhari, beliau menguatkan pendapat Imam Bukhari yang melemahkan hadis tadi, ya, dan melemahkan pendapat Al-Mizzi. Al-Hafidh Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala juga menetapkan sahihnya hadis ini dalam tafsirnya. Dia menjelaskan, kami sudah menyebutkan jalur-jalur riwayat ini. Adapun penjelasannya terangkum dalam Musnad Abu Bakar, yaitu kumpulan-kumpulan hadis. Kumpulan hadis-hadis yang diriwayatkan daripada Abu Bakar. Kesimpulannya, hadis tersebut adalah hasan, yaitu yang dari jalur riwayat Amirul Mukminin Ali bin Abi Thalib. Daripada Abu Bakar As-Siddiq, Khalifah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hal yang sama dikatakan oleh Ibnu Adi dalam Al-Kamilnya. Dia menyebutkan jalur riwayat hadis tersebut hasan dan aku berharap hadisnya sahih. Hadis ini dihasankan oleh Al-Hafidh Musa bin Harun sebagaimana dikutip oleh Ibn Hajar dalam Tahzibnya. Hadis ini juga dihasankan oleh Az-Zahabi dalam Tadhkiratul Huffaz. Jadi banyak juga ini yang menghasankan dan mensahihkan hadis ini. Cuma tadi yang mendhaifkan adalah Imam Bukhari dan Uqaili. Az-Zahabi mensahihkan, menghasankan. Orang yang mengatakan sahihnya hadis tersebut adalah Ibn Baz. Sekarang ni pada ulama-ulama zaman kontemporer ni yang menyatakan hadis ini sahih adalah Syekh bin Baz dalam fatwanya dan Al-Alama Albani dalam takhrijnya atas hadis riwayat At-Tirmidzi dan Ibn Majah. Sedangkan Syekh Albani juga menyatakan sahih.
Hadis Abu Darda berarti hadis ini boleh diamalkan ya. Jadi kalau kita nak salat taubat, selepas taubat kita mau salat 2 rakaat maka diperbolehkan. Dan maka ini dianjurkan kalau kita mau mengikut hadis ini. Jadi kalau siapa-siapa yang nak taubat nih, selepas dia bertaubat menyesali perbuatan dosanya, menyesali atas perbuatan maksiat yang telah dilakukannya, maka dianjurkan baginya untuk mengambil wudhu dan melakukan solat 2 rakaat. Selepas solat 2 rakaat, dia dianjurkan untuk berdoa meminta keampunan kepada Allah. Hadis Abu Darda yang diriwayatkan oleh Ahmad dan At-Tabrani dalam Al-Awsat-nya, dan hadis-hadis pendukung memperkuat dalam riwayatnya. Hadis itu disahihkan oleh Al-Albani dalam As-Sahihahnya. Hadis Hasan Mursal yang ketiga. Hadis Hasan Mursal yang diriwayatkan oleh tengok ni. Jadi hadis yang kedua. Tadi hadis yang pertama tadi tu ya. Yang diperselisihkan ulama tadi itu hadis yang pertama. Hadis yang kedua, hadis Abu Darda yang diriwayatkan oleh Ahmad dan At-Tabrani dalam Al-Awsat. Dan hadis-hadis pendukung memperkuat dalam riwayatnya sehingga hadis itu disahihkan oleh Al-Albani. Berarti bukan hanya satu hadis. Ada hadis lagi ya. Ada hadis lain lagi. Hadis yang ketiga adalah Hasan Mursal yang diriwayatkan oleh Al-Humaydi dalam Musnadnya. Nomor 1, wallahu ta'ala a'lam. Takhrij hadis di atas disebutkan secara ringkas namun cukup untuk menetapkan bahawa hadis-hadis tersebut sahih menurut pendapat para hafiz iaitu pakar hadis dan ulama yang telah saya sebutkan sebahagiannya. Sesungguhnya pengetahuan yang hakiki ada di sisi Allah yang Maha Suci lagi Maha Tinggi. Ala kulli hal, insyaallah taala hadis ini adalah sahih. Baik. Sekarang jadi banyak nih orang yang bertaubat nih kadang dia tidak melakukan salat-salat 2 rakaat. Jadi mereka yang mau bertaubat dianjurkan selepas bertaubat itu melakukan salat-salat 2 rakaat. Sama ada di waktu siang ataupun malam. Apatah lagi dilakukan di waktu malam. Itu lagi bagus, lagi afdal, lagi utama. Oke, bagian D yang ketiga, yang keempat, bersedekah ketika bertaubat. Nih lagi nih. Bersedekah ketika bertaubat. Seperti mana yang sudah kita ketahui bersama bahwa sedekah itu dapat menghapuskan dosa-dosa kita seperti mana memadamkan air kepada bara api. Disebutkan dalam beberapa hadis. Baik. Al-Bukhari dan Muslim meriwayatkan kisah Ka'ab radhiyallahu anhu, dia menuturkan, aku berkata, wahai Rasulullah, sebagai tanda taubatku, ini seorang sahabat nih. Ya, memanglah kalau seorang sahabat itu apabila mau bertobat, dia bertobat bersungguh-sungguh, bukan main-main. Ya. Kata Ka'ab, ini setelah Ka'ab bertobat, tadi kan sudah disebutkan. Ka'ab nih selepas dia bertobat, lalu ada suara daripada atas gunung yang menyatakan bahwa taubat Ka'ab ini sudah diterima. Dia menuturkan lagi, aku berkata, wahai Rasulullah, sebagai tanda taubatku, seluruh hartaku akan ku sedekahkan. Masya Allah. Akan aku infakkan. Akan aku dermakan untuk Allah dan Rasulnya. Ini tengok para sahabat nih. Ka'ab yang mempunyai harta nih, ya, semua hartanya diinfakkan di jalan Allah Subhanahu wa taala sebagai tanda taubatnya. Kemudian apa kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Ka'ab nih yang ingin menginfakkan semua hartanya sebagai tanda taubat? Kata baginda Nabi, tahanlah sebagiannya. Tahanlah sebagian, jangan semua disedekahkan. Tahan sebagian. Karena hal itu lebih baik bagimu. Mungkin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang Ka'ab bin Malik ini mendermakan semua hartanya. Mungkin Ka'ab bin Malik ini mempunyai keluarga. Jadi keluarganya masih memerlukan nafkah daripadanya lah. Sehingga kata baginda Nabi, tahan sebahagian harta yang kamu akan sedekahkan itu. Karena hal itu lebih baik bagi kamu. Baik.
Ibn Al-Qayyim rahimahullahu ta'ala menyebutkan dalam Zadul Ma'ad. Ibn Al-Qayyim menyebutkan dalam Zadul Ma'ad, perkataan Ka'ab, ya Rasulullah, sebagai tanda taubatku, seluruh hartaku akan kusedekahkan. Ini merupakan dalil yang mensunnahkan bersedekah ketika bertaubat sesuai dengan kemampuan. Ini menurut Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala. Jadi perkataan Ka'ab tadi dijadikan sebagai dalil bahwa disunnahkan seseorang setelah bertaubat yaitu memperbanyak sedekah sesuai dengan kemampuan dia. Sedekah makanan ataupun uang dan sebagainya. Yang penting sedekah. Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala menyebutkan faedah-faedah daripada kisah tersebut, yaitu di antaranya disunnahkan bersedekah ketika bertaubat. Ini pendapat Imam Al-Hafidh Ibn Hajar. Disunnahkan ya bersedekah apabila seseorang itu bertaubat. Ibnul Mulakin dalam Al-I'lam bifawaidi Umdatil Ahkam ya berulang-ulang menyebutkan beberapa faedah yang dapat dipetik daripada hadis ini. Dia menuturkan, ketiga, disunahkan bersedekah sebagai wujud syukur karena mendapatkan banyak nikmat. Apatah lagi kalau nikmat-nikmat itu sangat luar biasa. Ini berkaitan dengan sedekah ketika seseorang itu bertaubat. Oke, sekarang bagian E. Bagian yang kelima. Doa dari pengumpul zakat ataupun sedekah bagi pemberi zakat. Nah, sekarang disunnahkan bagi seseorang yang mengutip zakat ataupun sedekah untuk mendoakan orang yang berzakat. Ini disunnahkan. Jadi apabila ada di surau-surau ataupun masjid ada pengutip zakat, kemudian datang orang untuk memberikan zakatnya, maka selepas memberikan zakat, pengutip ataupun pengumpul zakat itu dianjurkan untuk mendoakan kebaikan kepadanya. Apa dalil dia? Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an surah At-Taubah ayat yang ke-103. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Khudh min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli 'alaihim. Maksudnya, ambillah zakat dari harta mereka guna membersihkan dan menyucikan mereka dan berdoalah untuk mereka. Okey. Sekarang kita tengok tafsiran dia apa ni. Tafsiran ayat ni apa? Ibn Katsir menafsirkan makna wa salli alaihim adalah doakan dan mohonkan ampun bagi mereka. Ya, kita tengok ni. Doakan dan mohonkan ampun bagi mereka. Ini tafsiran Ibn Katsir rahimahullahu ta'ala kepada ayat wa salli alaihim. Dan berdoalah untuk mereka. Jadi yang dimaksud berdoalah untuk mereka ni mendoakan dan memohonkan ampun bagi mereka yang telah memberikan zakatnya, yang telah mengeluarkan zakatnya. Siapa yang mendoakan ini? Tentunya yang mengutip zakat. Kalau di masjid ada imam-imam, ada muazzin dan sebagainya, atau siapalah yang ditugaskan untuk mengutip zakat ni. Ya. Ataupun ada orang diberi zakat. Maka orang yang memberinya tersebut mendoakan kebaikan dan keampunan bagi orang yang memberi zakat. Imam Muslim meriwayatkan dalam sahihnya dari Abdullah bin Abu Aufa radhiyallahu anhu. Dia berkata, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza atahu qaumun bi sadaqatihim, qala Allahumma salli alaihim." فأتاه أبي
Abu Aufa bi sadaqatihi. Faqala Allahumma salli ala ali Abi Aufa. Maksudnya, apabila ada suatu kaum, ini kata Abdullah bin Abu Aufa, ya, apabila ada suatu kaum yang mengeluarkan sedekah mereka atau mengeluarkan zakatnya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendoakan mereka. Apabila ada seseorang ataupun satu kaum memberikan sedekah ataupun zakat, maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam langsung mendoakan mereka. Apa doa dia? Allahumma salli alaihim. Ini baginda membaca selawat. Allahumma salli alaihim, yang bermaksud, ya Allah limpahkan keberkatan kepada mereka. Lalu datanglah ayahku, datanglah bapakku Abu Aufa dengan memberikan sedekahnya. Maka beliau pun berdoa, Allahumma salli ala ali Abi Aufa. Ya Allah, limpahkan keberkatan kepada keluarga ataupun keturunan Abu Aufa. Imam Al-Bukhari meriwayatkan hadis tersebut dengan membuat tajuk bab di atasnya, yakni bab salatul imam wa du'a'uhu li sahibi sadaqah. Yang bermaksud, ini nih, Imam Bukhari dalam sahihnya membuat tajuk tentang hadis ini tadi, salatul imam wa du'a'uhu li sahibi sadaqah. Yang bermaksud salawat dan doa daripada imam kepada pemberi zakat. Jadi orang yang mengutip zakat ni dianjurkan untuk mendoakan orang yang mengeluarkan zakat. Sama ada zakat biasa ataupun zakat biasa ataupun zakat fitrah. An-Nawawi berkata, doa ini adalah selawat sesuai dengan firman Allah wa salli alaihim. Menurut mazhab kami yang masyhur dan mazhab majoriti ulama, hukum mendoakan pemberi zakat itu sunnah. Jadi sunnah, ya. Mendoakan orang yang memberikan zakat itu adalah sunnah. Tidak wajib. Penganut ataupun pengikut mazhab Az-Zahiri berpendapat bahawa hukumnya adalah wajib. Sedangkan mazhab Az-Zahiri ini, dia mengatakan hukumnya wajib nih bagi pengutip zakat untuk mendoakan orang yang memberikan zakat. Demikian pula pendapat sebahagian ulama dari mazhab kami. Daripada mazhab Syafi'i pun ada yang mewajibkan. Demikian diriwayatkan oleh Abu Abdullah Al-Hanati. Mereka berpegang pada bentuk perintah di dalam ayat itu. Sebab dalam ayat itu adalah bentuk amar. Wasalli alaihim. Ya. Itu berbentuk amar. Limpahkan keberkatan kepada mereka. Baik. Jumhur menyatakan perintah ayat itu bermakna sunnah. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah mengutus Mu'adz dan sahabat lainnya untuk mengambil zakat, tetapi tidak memerintahkan mereka untuk mendoakan yang memberikan zakat. Menanggapi hal ini, ulama yang lainnya menegaskan bahwasanya kewajiban mendoakan itu sudah diketahui berdasarkan ayat tersebut. Jumhur ulama menanggapinya yaitu doa Nabi sallallahu alaihi wasallam atas mereka merupakan penyejuk dan penenang bagi mereka. Berbeza halnya dengan doa daripada yang lainnya. Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala mengatakan bahawa tata cara doa yang disunnahkan itu adalah dengan mengucapkan ajarakallahu fima a'taita wa ja'alahu laka tuhran wa baraka laka fima abaqaita. Yang bermaksud, semoga Allah memberikan balasan pahala terhadap apa yang telah engkau berikan, sekaligus menjadikannya sebagai pembersih atas harta yang lainnya, serta memberi keberkatan kepada sisa hartamu. Ini kata Imam Syafi'i, doa yang patut diucapkan oleh seseorang yang mengutip zakat itu adalah seperti ini. Ajarakallahu fima a'taita wa ja'alahu laka tuhran wa baraka laka fima abaqaita. Ataupun doa yang lainnya boleh. Ya, ataupun doa yang lainnya boleh. Adapun ungkapan penarik zakat, adapun ungkapan
Ya, pengutip zakat, Allahumma salli ala fulan, yang bermaksud ya Allah limpahkanlah salawat kepada fulan. Majoriti ulama mazhab kami memakruhkannya. Dalam mazhab ulama, dalam mazhab Syafi'i, ya, apabila seorang pengutip zakat berdoa dengan menggunakan lafaz Allahumma salli ala fulan, ini dimakruhkan. Sebab doa ini mengandung perkataan selawat. Manakala selawat itu hanya ditunjukkan kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya, jadi di sini bagi pengutip zakat doanya adalah seperti mana tadi disebutkan oleh Imam Syafi'i. Ajarakallahu fima a'taita wa jalahu laka tuhran wa baraka laka fima abqaita, ataupun doa lain. Cuma apabila mau berdoa mengikut hadis ini, doa yang terdapat dalam hadis adalah Allahumma salli alaihim, ataupun Allahumma salli alaihim, ataupun Allahumma salli ala fulan. Dalam perkara ini, mazhab Syafi'i memakruhkan seseorang mendoakan dengan menggunakan lafaz ini. Sebab doa ini mengandung salawat. Jadi boleh cari doa yang lain. Itulah mazhab Ibnu Abbas, Malik, Ibnu Uyainah dan golongan ulama salafus salih. Sekelompok ulama berpendapat doa semacam itu boleh dan tidak dimakruhkan. Sebagian ulama membolehkan, ya, mengucapkan doa ini Allahumma salli ala fulan. Boleh. Berdasarkan hadis di atas, yaitu hadis Abdullah bin Abu Aufah. Kalangan ulama mazhab kami mengatakan tidak boleh berselawat kepada selain para nabi kecuali dengan alasan mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena salawat menurut ulama salafus salih khusus untuk para nabi. Sebagaimana ucapan Azza wa Jalla, sebagaimana ucapan Azza wa Jalla yang khusus hanya untuk Allah. Sebagaimana juga tidak bolehnya mengucapkan Muhammad Azza wa Jalla, walaupun sebetulnya beliau adalah sosok yang mulia dan agung. Demikian juga tidak boleh mengucapkan Abu Bakar sallallahu alaihi wasallam meskipun secara makna. Buka surah 294. Ibn Hajar berkata, aku menjadikan hadis Abdullah bin Abu Aufah di atas sebagai dalil mensunnahkan doa bagi pengumpul ataupun pengambil zakat kepada orang yang menyerahkan zakat. Lalu dia menyebutkan hal yang serupa yang telah disebutkan sebelumnya oleh Imam An-Nawawi. Bagian ke-6, bagian F. Bertakbir dan bertasbih ketika melihat sesuatu yang menakjubkan atau ketika mencela sesuatu. Tengok ni. Bagaimana tanggapan kita ataupun keadaan kita apabila melihat sesuatu yang menakjubkan? Ya. Sesuatu yang mengagumkan kita. Ini tidak lain merupakan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Apa adab kita apabila melihat hal tersebut? Melihat kereta yang sangat cantik, kereta mewah, Mercedes, BMW, ataupun kita melihat rumah yang begitu mewah, ataupun kita melihat sesuatu yang mengagumkan. Intinya sesuatu apa saja yang penting mengagumkan. Maka apa yang perlu kita baca? Ini ada caranya, ada adabnya ni. Ya? Ada beberapa hadis yang menjelaskannya. Baik dari perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam maupun para sahabat beliau radhiyallahu anhum. Hal itu sangat berbeza dengan yang dilakukan oleh orang-orang zaman sekarang. Berbeza sekali. Dulu apabila para sahabat ataupun baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri melihat sesuatu yang mengagumkan, maka beliau membaca zikiran, memuji Allah Subhanahu wa taala. Ini kalau dulu ni. Sekarang berbeza. Ya, sekarang berbeza.
apabila kaum muslimin melihat sesuatu yang menakjubkan, maka mereka tidak lagi mengagungkan perkara tersebut dengan membaca zikiran seperti subhanallah ataupun Allahu Akbar. Malah sebagian daripada mereka ada yang memilih tepuk tangan, ataupun ada yang memilih perkataan-perkataan yang lain, wow dan sebagainya, wow ataupun oh my god dan sebagainya. Oh my god, oh boleh ya Allah, oh my god boleh juga, dan perkataan-perkataan yang lain. Jadi macam mana sebenarnya dalam Islam ni kita dianjurkan untuk membaca suatu perkataan yang mengagungkan Allah apabila kita melihat sesuatu yang mengagungkan. Coba kita tengok. Ya. Kecuali yang dirahmati Allah, baik lelaki maupun perempuan, kecuali yang dirahmati Allah, yang malah bertepuk tangan dan berteriak-teriak ketika melihat hal yang menakjubkan. Berikut ini disebutkan beberapa hadis secara ringkas agar tidak memperluas pembahasan. Tengok hadisnya. أنه لقيه النبي صلى الله عليه وسلم في بعض طرق المدينة وهو جنوب. Ini hadis daripada Abi Hurairah ya. فانسل فذهب فاغتسل فتفقده النبي صلى الله عليه وسلم فلما جاء قال أين كنت يا أبا هريرة؟ قال يا رسول الله لقيتني وأنا جنب فكرهت أن أجالسك حتى أغتسل فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم سبحان الله إن المؤمن لا ينجس. Apa maksud dia? Abu Hurairah pernah bertemu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di salah satu jalan di kota Madinah dalam keadaan junub. Pada suatu hari Abu Hurairah ini bertemu dengan baginda di jalan kota Madinah. Dan ketika itu Abu Hurairah dalam keadaan junub. Mungkin baru saja menjadi istrinya ataupun sebagainya. Dalam keadaan junub. Oke. Kemudian dia pergi diam-diam untuk mandi sehingga beliau mencari-carinya. Karena keadaan Abu Hurairah ini junub, beliau mungkin malu untuk bertemu dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Abu Hurairah ini dia pergi secara diam-diam menghindar daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu Abu Hurairah dicari oleh baginda. Ketika datang Abu Hurairah, setelah Abu Hurairah ini mandi, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam langsung bertanya kepada Abu Hurairah, "Kemana kamu tadi, wahai Abu Hurairah?" Abu Hurairah, kau pergi mana tadi? Gimana? Dia menjawab, Abu Hurairah menjawab, "Wahai Rasulullah, ketika aku bertemu denganmu tadi, aku dalam keadaan junub." Rasul, aku tadi itu dalam keadaan junub bertemu dengan engkau. Dan aku tidak suka untuk mengikuti majlismu sehingga aku sudah mandi. Aku ni tak suka, wahai baginda Nabi, bertemu, bermajlis dengan engkau ni dalam aku keadaan junub. Sehingga aku mandi. Masya Allah. Tentu perbuatan Abu Hurairah ini merupakan sesuatu yang sangat baik. Tidak mau berjumpa dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan junub, tapi dia mau berjumpa dengan Rasulullah dalam keadaan suci. Maka hal tersebut membuat hati baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam takjub, kagum terhadap perbuatan Abu Hurairah ini. Karena beliau kagum, apa yang beliau sabda, apa yang beliau baca, beliau dengan kekagumannya mengatakan subhanallah. Kita tengok ni. Bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu kagum terhadap perbuatan baik seseorang. Beliau terus mengatakan subhanallah. Maha suci Allah. Sesungguhnya orang mukmin itu tidak bernajis ataupun tidak najis. Ini tuan-tuan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini boleh kita tiru ni. Boleh kita tirukan, boleh kita amalkan, ya. Boleh kita amalkan apabila kita melihat ataupun mendengar sesuatu yang menakjubkan.
itu tidak lain merupakan kebesaran Allah Subhanahu wa taala ataupun nikmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita mengagumi hal tersebut dengan mengatakan subhanallah. Baik. Itu hadis yang pertama ya. Itu hadis yang pertama. Sekarang hadis yang kedua. Berkaitan dengan amalan ataupun bacaan yang kita baca apabila kita melihat sesuatu yang menakjubkan. Anda tengok ni. Hadis yang kedua daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu juga dia berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Bainama rajulun yasuku baqaratan lahu qad hamala 'alayha, iltafatat ilayhi al-baqarah faqalat, inni lam ukhlaq li hadha, walakin innama khuliqtu lil harth." فقال الناس سبحان الله تعجبا وفزعا أبقرة تكلم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإني أؤمن به أنا وأبو بكر وعمر. Tengok apa ini maksud dalam hadis ini. Ketika seseorang sedang menaiki lembunya, ada seorang sahabat menaiki lembu. Padahal lembu itu bukan haiwan tunggangan, bukan kendaraan, tetapi haiwan yang diternak, ya, yang dipelihara dan ternak. Okey. Tiba-tiba lembu itu menoleh kepadanya dan berkata, lembu tersebut yang dinaiki oleh seorang sahabat ni tiba-tiba menoleh kepada sahabat tersebut dan berkata, ini lembu ya, lembu berkata ni. Ini kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, menunjukkan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-Nya. Bayangkan ya, ada lembu berkata. Kalau lembu ni ya ada pada zaman ini, mungkin lembu tersebut sudah dijadikan benda-benda keramat dah. Ya. Mungkin lembu tersebut diyakini sebagai sebagai haiwan yang luar biasa, ataupun mungkin bagi orang yang mengarut yang berlebih-lebihan dalam agama menjadikan dia sebagai tawassul dan sebagainya. Mungkinlah kalau ada pada zaman ini. Tapi alhamdulillah ya, lembu yang dapat berbicara ini terjadi ataupun ada di masa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi para sahabat tidak menjadikannya sebagai sesuatu yang mesti diagungkan secara berlebih-lebihan. Tengok ni. Apa kata lembu tadi? Faqalat, inni lam ukhlaq li hadha walakin innama khuliqtu lil harth. Yang bermaksud, sesungguhnya aku diciptakan bukan untuk dinaiki, bukan untuk dikendarai, bukan untuk ditunggangi, melainkan untuk membajak tanah. Jadi kata lembu tadi, aku ni bukan haiwan yang dijadikan sebagai kendaraan, tetapi aku haiwan ni diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk membajak tanah. Pasti apa ni bahasa di sini membajak ni? Ya, itulah membajak tanah ya. Maka seketika itu juga kaum muslimin, yaitu para sahabat, serentak mengucapkan subhanallah. Para sahabat yang mendengar, yang melihat lembu boleh bercakap ni, boleh berbicara ni, secara spontan para sahabat terus mengucapkan subhanallah. Hal ini mengagumkan. Karena sebelumnya tidak ada lembu yang boleh berbicara, boleh bercakap.
Tapi pada saat itu ada lembu yang boleh bercakap. Maka untuk menunjukkan kekagumannya para sahabat kepada ciptaan Allah Subhanahu wa taala ni, mereka terus mengucapkan subhanallah, maha suci. Maha suci. Ya. Jadi kalau kita tengok sesuatu yang mengagumkan, macam kita tengok di YouTube, ada seorang yang bisu, tak boleh bercakap tapi dia boleh membaca Al-Quran, kita pasti mengagumkan kan? Kagum kita. Jadi sebut subhanallah. Ada orang yang yang tidak boleh mendengar, tetapi dia hafal Quran dan sebagainya. Ini banyak kejadian. Ini tidak lain merupakan tanda-tanda daripada kekuasaan dan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Ya, perkara yang patut kita ucapkan, lafaz-lafaz ataupun zikir yang patut kita ucapkan adalah subhanallah. Okay. Dengan perasaan takjub sekaligus takut, bagaimana mungkin seekor lembu dapat bercakap? Beliau baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Jadi para sahabat ni dia kan dia terkejut dan takjub. Macam mana haiwan ni boleh bercakap? Ini kan lembu. Tapi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, dan aku percaya akan hal itu. Maksudnya aku percaya bahawa haiwan ini boleh bercakap dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Aku percaya. Dan demikian juga dengan Abu Bakar dan Umar radhiyallahu anhu. Tuh, yang kedua. Hadis yang ketiga. Bertakbir ketika mendapat kabar yang menggembirakan. Masya Allah. Bertakbir. Selain bersujud syukur, maka dianjurkan kepada seseorang yang mendapatkan kabar gembira agar dia bertakbir. Hadis dia daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, dia berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wa inni la arju an takunu ruba' ahli al-jannah." Fakabbarna thumma qala thuluth ahli al-jannah. Fakabbarna thumma qala syatra ahli al-jannah. Fakabbarna. Yang bermaksud, sungguh aku berharap kalian menjadi 1/4 penduduk syurga. Maka kami para sahabat pun bertakbir, Allahu Akbar. Jadi pada suatu hari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ni berkata kepada para sahabat, aku harap kalian itu menjadi 1/4 penduduk syurga. Maka sahabat yang berada di depan itu terus bertakbir, Allahu Akbar, karena mendengar kabar gembira. Kabar gembira. Mereka yang diharapkan nih, sahabat-sahabat yang berada di depan baginda ini, diharapkan agar menjadi 1/4 penduduk syurga. Masya Allah, tabarakallah rahman. Tentunya ini merupakan kabar yang sangat menggembirakan para sahabat. Tiada kegembiraan melainkan daripada kabar ini. Mereka ini terus mengatakan Allahu Akbar. Macam kita lah. Macam kita, kalau kita ikut ujian, ikut peperiksaan, terus kita dinyatakan lulus exit, akhirnya terus berkata Allahu Akbar. Ya, ataupun kita apply kerja, lalu kita diterima di suatu di suatu company, kita sebut Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ataupun ada seseorang secara tiba-tiba datang kepada kita menghadiahkan haji dan umrah, Masya Allah, kita terus bertakbir Allahu Akbar dan bersujud syukur. Okay. Lalu beliau berkata, 1/3 penduduk syurga. Tadi disebut 1/4 penduduk syurga. Sekarang baginda Nabi berkata, bahkan 1/3 penduduk syurga. Kalian menjadi 1/3 penduduk syurga. Lalu para sahabat pun bertakbir, Allahu Akbar. Kemudian beliau berkata, 1/2 penduduk syurga. Kalau begitu, kalian akan menjadi 1/2 penduduk syurga. Apa yang mereka sebut lagi? Allahu Akbar. Ini diingat, mesti diingat. Jadi,
apa tadi tu? Kalau kita mendengar sesuatu yang mengagumkan ataupun melihat sesuatu yang mengagumkan, kita sebut Masya Allah. Ya, Masya Allah. Sebab apabila kita mengagumi sesuatu dan kita tidak menyebut Subhanallah ataupun Masya Allah, kadang hal itu akan menyebabkan penyakit ain. Kadang hal itu akan menyebabkan penyakit ain. Ya, sama ada ain itu dengki ataupun takjub. Boleh berlaku demikian. Baik. Sekarang hadis yang keempat. Hadis Abu Waqid Al-Laythi. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma kharaja ila Hunain marra bi syajaratin lil musyrikin yuqalu laha dhatu anwat yu'alliquna 'alayha aslihatahum faqalu ya Rasulullah ij'al lana dhata anwatin kama lahum dhatu anwat. فقال النبي صلى الله عليه وسلم سبحان الله هذا كما قال قوم موسى اجعل لنا إلها كما لكم آلهة والذي نفسي بيده لتركبن سنة من كان قبلكم. Yang bermaksud ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar bersama kaum muslimin menuju Hunain, beliau melewati sebuah pohon milik kaum musyrikin yang disebut dengan Zatu Anwat, tempat mereka menggantungkan senjata, itu meminta berkat. Para sahabat serentak berkata, wahai Rasulullah, buatkanlah untuk kami Zatu Anwat sebagaimana yang mereka miliki. Beliau bersabda, Subhanallah, Maha Suci Allah. Ini seperti permintaan kaum Nabi Musa. Ya, kaum Nabi Musa yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala, ij'al lana ilahan kama lahum alihah, yang bermaksud, wahai Musa, buatlah untuk kami sebuah ilah ataupun berhala sebagaimana mereka mempunyai beberapa ilah ataupun berhala. Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, pastilah kalian akan mengikuti perilaku-perilaku umat sebelum kalian. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi dalam sunannya dan dia berkata hadis ini hasan sahih. Syekh Al-Albani berkata hadis ini sahih. Diriwayatkan juga oleh Imam Ahmad dalam Al-Musnadnya, An-Nasa'i dalam As-Sunnatul Kubranya, dan redaksi yang dia miliki menyebutkan Allahu Akbar hadza kama qalat Banu Israel. Allah Maha Besar, ini seperti perkataan Bani Israel. Imam Al-Bukhari membuat suatu bab dalam sahihnya, yakni bab at-takbir wa tasbih inda ta'ajjub. Ya. Ada Imam Bukhari dalam sahihnya ni membuat satu tajuk yang menjelaskan tentang hadis ini, yaitu at-takbir wa tasbih inda ta'ajjub, yaitu bertakbir dan bertasbih ketika melihat sesuatu yang mengagumkan. Sama ada kita mau bertakbir ataupun bertasbih, boleh, dipersilahkan. Kemudian Imam Bukhari meriwayatkan hadis daripada Ummu Salamah. Dia berkata ketika bangun tidur Nabi sallallahu alaihi wasallam mengucapkan Subhanallah, madza unzila minal khazain wa madza unzila minal fitan, yang bermaksud Subhanallah, Maha Suci Allah, apa yang diturunkan daripada pembendaharaannya dan apa yang diturunkan daripada fitnah. Lihat penjelasannya dalam kitab Fathul Bari. Kemudian bagian G, ya, bagian yang ke-7, 7 ke 8 ni. Disunnahkan untuk menulis wasiat. Tengok ni, menulis wasiat. Ini disunnahkan, ya, menulis wasiat itu disunnahkan. Ini wasiat yang macam mana? Coba kita baca dulu, ya. Kita dengarkan dulu apa yang disebut dalam buku ini. Daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, dia berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma haqqu imri'in muslimin lahu syai'un yusi bihi wa fi riwayatin lahu syai'un yuridu an yusi bihi."
أي يبيت ليلتين وفي رواية 3 ليال إلا ووصيته مكتوبة عنده. Yang bermaksud, tidak sepatutnya seorang muslim yang mempunyai sesuatu yang akan diwasiatkan, dalam riwayat lain mempunyai sesuatu yang hendak diwasiatkan, bermalam selama 2 malam. Menurut riwayat lain selama 3 malam, kecuali wasiatnya telah tertulis di sisinya. Nafi berkata, aku mendengar Abdullah ibn Umar menuturkan, sejak mendengar, jadi saya bacakan ya terjemahan hadis tadi, saya ulangi ya. Tidak sepatutnya seorang muslim yang mempunyai sesuatu yang akan diwasiatkan bermalam selama 2 malam ataupun 3 malam, kecuali wasiatnya telah tertulis di sisinya. Maksudnya jika seseorang ingin musafir, bepergian ke tempat yang jauh, dan dia mau bermalam selama 2 hari ke 3 hari ke, ya, maka baginya dianjurkan untuk menulis wasiat. Ya, nulis wasiat. Maksudnya wasiat tersebut berisi tentang tanggungan dia yang belum dilunaskan, yang belum dilakukan. Mungkin dia ada tanggungan ataupun kewajiban ataupun janji kepada orang lain ataupun hutang kepada orang lain, hendaknya dia menuliskan dulu sebelum dia bepergian. Ya. Nafi berkata, aku mendengar Abdullah ibn Umar menuturkan, sejak mendengar hadis itu, tidak pernah aku melewatkan semalam pun, melainkan wasiatku tertulis di sisiku. Masya Allah. Tengok ni. Ya. Nafi ketika mendengar Abdullah bin Umar menuturkan hadis tadi, maka Nafi ini sentiasa, tiap malam, dia menuliskan wasiat. Takut wasiat tersebut, tanggungan yang ada, tanggungan itu tidak dapat dikerjakan, sehingga boleh diwakilkan kepada ahli waris, keluarga dan sebagainya. Kadang wasiat itu diwajibkan apabila berkaitan dengan hak-hak manusia yang tidak didukung oleh bukti-bukti dan khawatir akan terlupakan, atau seseorang memiliki tanggungan amanah yang diperintahkan oleh Allah untuk ditunaikan. Wasiat itu baru disunnahkan apabila tidak terkait dengan hal-hal tersebut. Seperti jika seseorang mempunyai harta yang banyak. Dalam keadaan demikian, dia disunnahkan untuk berwasiat, menafkahkan harta di bawah 1/3 daripada seluruh kekayaannya. Sebagaimana sabda Nabi kepada Sa'ad ketika dia ingin berwasiat untuk menafkahkan seluruh hartanya. Namun beliau berkata kepadanya, setelah beliau sallallahu alaihi wasallam mengharuskan Sa'ad untuk berwasiat, as-sulus was-sulusu katsir, 1/3, dan 1/3 itu banyak. Untuk lebih mengetahui hal tersebut lebih terperinci dan lengkap, lihatlah kitab-kitab fikih dan hukum. Siapa sahaja yang dikehendaki baik oleh Allah Azza wa Jal, maka Allah akan memberi pemahaman kepadanya tentang urusan agama. InsyaAllah ta'ala kita akan sambung pada minggu hadapan. Muka surat 299 berkaitan dengan topik peminjam barang mengembalikan pinjamannya dengan yang lebih banyak atau lebih baik tanpa disyaratkan sebelumnya. Nah, hadza wallahu ta'ala alam. Aqulu qawli hadza astaghfirullah al-azim li wa lakum. Fa in kana sawaban fa min Allah wa in kana khata'an fa minni wallahu wa rasuluhu bari'an. Kita tutup dengan kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.